liner, lip base. Okay, so saya akan apply lip matte powder. Okay, macam tadi saya dah pakai dekat pipi. Okay, sebenarnya dia, sebenarnya ini bukan sahaja lipstick, tapi dia juga untuk pipi, blusher. Okay, menarik tau, dia berbentuk serbuk macam ni. Okay, so you just, okay, bismillahirrahmanirrahim. Saya try tau, sebab saya baru start, baru pakai. Cantik. Dia ada liquid juga tau sebenarnya. Sikit je saya pakai, terangnya color dia. Wow. Okay, it's matte finishing. Yes. Dia berdebu tau, kalau you tengok dia macam tu. Sekejap, eh. Ha, dia berdebu. Dia bukan, dia berbentuk serbuk, eh. Dia bukan lip matte macam biasa you all tengok, you all beli atau tengok dekat pasaran. Saya impressed gila dengan Layla lip matte powder. Macam serbuk, macam, you know, macam you pakai lipstick lepas tu you letak loose powder. Serious. Seronoknya. Eh, cantik lah. Wuih, pacat. Jangan marah. Saya dah berdiri dah ni. Ha, nampak saya berdiri. Push up kan? Allah Akbar. Okay. Cek. Cantiknya. Saya pakai sikit je tadi. Wah, boleh lighting ni. Kasihlah chance sikit nak live update. Okay. Saya tunjuk lagi sekali, eh. Saya pakai Layla lip matte. Bagi yang baru tengok saya punya live ni, saya pakai lip Layla lip matte powder. Saya tunjuk lagi sekali demo dia. Saya dab. Okay. Okay. Dan saya blend. Kalau suka macam nampak terang sikit, you add on lah, eh. Kalau macam for daily, you rasa macam suka, macam saya pakai first apply tadi pun boleh. Saya rasa lah. Okay. Cantiknya colour dia. Saya pakai rosy cheeky. Sekejap, let me check. Saya pakai tadi kod colour cheeky rose. Okay, this is cheeky rose. The colour is superb, nice. I like it. I like it. Sikit kat sini. Ya Allah, boleh tengok dekat-dekat tak? Ha, nak nampak tak? Oh, keluar rambut. Alright. Sekejap, eh. Okay. So, saya dah blend. Ya Allah, it's really nice. Dah tak payah pakai NARS, you all. Kalau pakai NARS pun effect dia macam gini juga. Okay. Jimat lah. Okay.